Astaghfirullahaladzim, atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim, atubu. Astaghfirullahaladzim, atubu. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizy ad-dunya wa 'adzab al-akhirah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khayrat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun wa as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba 'amalin yuqarribuni ila hubbik. Alhamdulillah wa syukru lillahi ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Ghafir ayat yang ke-7 angka 9. Ayat hubungi para malaikat dengan manusia, terutamanya manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata para malaikat sentiasa berdoa kepada orang-orang beriman. Allazina yahmiluna al-'arsha wa man hawlah yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. Yaitu orang-orang, yaitu para-para malaikat, alladzina yahmiluna al-'arsy, kena kepada para malaikat yang memikul 'arasy Allah Subhanahu wa ta'ala, wa man hawlah, dan orang di sekelilingnya. Mana para malaikat? Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Tuhan cerita kata puak-puak malaikat tu senantiasa bertasbih, memuji Tuhan mereka itu. Wa yu'minuna bih, dan mereka itu beriman dengan Allah. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, dan mereka istighfar. Para-para malaikat tu istighfar terhadap orang-orang beriman. Masya-Allah. Butung apabila kita jadi orang beriman, karena kita masuk daripada istighfar para malaikat terhadap orang beriman. Lagu mana rupa apa ia berdoa kepada orang berimannya? Ni doa malaikat. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma. Eh Tuhan kami, rahmatmu, ilmu-Mu meluasi segala sesuatu. Nah, tu tawassul juga, tawassul dengan rahmat Tuhan, tawassul dengan ilmu Tuhan.
Dia kata faghfir lil ladzina tabu. Oleh itu ampunlah ya Tuhan kami kepada orang-orang yang bertaubat. Oh, dah sini masuk orang beriman. Patut orang-orang yang bertaubat di kalangan orang beriman. Wattaba'u sabilak. Dan orang-orang yang ikut akan jalanmu ya Tuhan. Orang beriman. Nah, orang bertaubat, orang tua jalanmu, makna jalan Tuhan ni jalan al-Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni betul jadi orang beriman. Waqihim azabal jahim. Lekat doa lagi ya Tuhan, jagalah puak ya, pokponglah. Jaga puak-puak saning akan azabal jahim, azab neraka. Subhanallah. Minta Tuhan pun rasa. Nah, lepas tu minta Tuhan piping jaga selamat daripada azab neraka. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Ya Tuhan kami, memasukkanlah mereka itu ke dalam kebun surga yang menjanji dengan puak mereka itu. Masya-Allah. Doa pula suruh Tuhan masuk dalam syurga. Orang beriman, orang beriman, orang bertaubat, orang hok dok tah jalan Tuhan. Bawa masuk dalam syurga puak ya. Surga mana? Surga hok menjanji dengan puak ya tu. Menjanji Tuhan kata nak bawa masuk orang beriman ke dalam syurga, mu masuklah puak ya. Wa man salaha min abaihim. Dan orang-orang soleh dari kalangan tok nenek puak ya. Ha ni abak hok belah atas. Kita masuk sore le surga ni, masuk sekali dengan orang-orang hok soleh di kalangan tok nenek kita. Wa azwajihim, dan isteri-isteri kita, suami isteri hok ni. Wa zurriyatihim, dan anak cucu, tiga. Nah. Abak, patu azwaj, patu zuriat, supaya masuk orang-orang beriman sana dalam syurga. Tapi itu hakikat dengan waman salaha, orang hak soleh hak boleh masuk syurga ni orang berjuru, orang baik, orang soleh, orang beriman tadi. Mana kita orang beriman ni apabila kita soleh kita masuk syurga, orang-orang soleh di kalangan tok nenek kita, orang-orang soleh isteri kita, hak soleh di kalangan anak cucu kita bersama dalam syurga. Allah, innaka antal azizul hakim. Sesungguhnya engkau tuhai tuhai ya amat aziz, kuasa, lagi pula hakim, ya amat apa nama ni, pusung pericayaan. Nah, bijak sana. Nah, tuhai yang maha bijak sana. Tak habis lagi doa malaikat tu, waqihimus sayyiat. Menjagalah mereka itu sayyiat, daripada sayyiat. Sayyiat ni maknanya selamat daripada seksa daripada amalan hak buruk. Memang ada kerja amalan tak baik. Tapi minta Tuhan jaga daripada kesal amalan jahat saning. Maka mu tak seksa mereka itu. Jangan seksa mereka itu. Nah, hari kiamat esok, wa man taqis sayyi'at, Tuhan kata siapa dia? Daripada doa saat inilah, siapa dia yang menjaga daripada kesal amalan buruk dia hari kiamat esok? Yauma izin faqad rahimtah, maka sungguhnya itulah orang yang mu beri rahmat ke dia. Wadhalika huwal fawzul azim. Dimakialah apa nama ni? Fawzul azim, kemenangan yang besar. Kuam samriti jing jai tisut, cai cana ati jing jai tisut. Orang yang dapat rahmat Allah, Tuhan pun dosa dia masuk dalam syurga, selamat daripada seksa Allah Subhanahu wa taala, selamat daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Anin
Kita berimej dengan Quran, berimej dengan makhluk Allah Ta'ala gaib ni yang duduk bersama orang berimej. Nah, kerja dia, salah satu kerjanya senantiasa duduk berdoa kepada kita orang berimej. Maka jadilah kita daripada orang berimej, orang yang apabila bersalah kita bertaubat, dan kita tu jenjat, kita jadi mankung di atas jalan sabilat, jalan Tuhan. Nah, supaya kita termasuk daripada doa para malaikat yang senantiasa berdoa. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita sama lagi dalam masalah fiqh kita, insyaallah. Jadi pengajian kita insyaallah setiap kali saya mari tu mukaddimah dengan tazkirah sikit, dan kita masuk pelajaran fiqh insyaallah. Maudhu' seterusnya yang kita nak sama malam ni ni iaitu i'faful abi awil jad. I'faful abi awil jad. Mana apa? I'faf daripada kelimah iffah. Kita naklah kepada iffah ni. Iffah ni makna cuci bersih daripada benda kotor. Sakut pak dengan masalah perempuan ni makna bersih daripada zina, bersih daripada benda haram. Sakut pak dengan hal-hal orang perempuan. Ha, tu panggil iffah. Jadi yajibu alal walad, wajib ke atas anak, sawa'un kana zakaran am unsa, sama ada anak tu lelaki ataupun anak tu perempuan, musliman am kafiran, hak Islam ataupun hak kafir. Oh, orang kafir ni tak ada Islam, tapi duk kena hukum, kena duk pikul hukum Islam. Subhanallah, kewajipan menanggung tu walaupun tak ada uat lah Islam dah, tapi ya kena soal hadiah tak ada kerja Islam. Tengok hukum kata wajib, wajib ke atas anak, tak ada kira anak tu lelaki ataupun anak tu perempuan, anak tu Islam lah ni ataupun kafir. I'faful ab, ya kena i'faf ayah dia. Apa nak i'faf ni? Wis pernah lah ke ayah dia ha masa Allah nikah kahwin ni. Apabila jadi ayah tu duduk sore, ayah tu duduk sore ataupun tok dia, wa misluhul jad, seumpama dengan ayah tu kalau tok sore duduk bujel sore, wajib tanggung tak anak ni kena duduk cara kira. Yang duduk dia nampak kita duduk keluarga senai anak bini, tapi ayah duduk bujel sore ataupun tok duduk sore, apa? Sawa'un kana min jihatil ab, tak ada kira tok pula, tok tu belah balik mak ke, au min jihatil um, tok tu belah balik mak. Ha, masuklah ke sini. Nah, wa sawa'un kana musliman am kafira. Allah, ha, tok tu pula tak ada kira kata Islam ataupun kafir pula dah. La ilaha illallah. Nah, kena cari anak ni. Tengok cara saat ni lagu mana, cara wi'ifah saat ni lagu mana. Wazalika bi'an yu'tiyahu mahram ra'atin hurrah, dengan mana anak saat ni tu dia kena bui belanja koda seorang perempuan yang bebas. Koda belanja, kalau kita kata belanja berapa nak wi ayah kahwin ni, kita kata 50,000. Perempuan hak biasa kita kata boleh kahwin. Tu ayah kan, misal contoh. Ayah kena cari anak ni 50,000 untuk ayah dia kahwin. Atau mana beri apa? Beri belanja. Nah. Ataupun dengan kata au yaqul lahu, kalau takwi dengan apa balas tu pun dia kata gini, wayak ke ayah dia, wayak ke tok dia ni kata tazawwaj. Nikah ayah, nikah. Wa ana u'tika al mahar, tapi apalah aku nak tanggung belanja.
Itu rupa panggil. Rupa anak tu bertanggungjawab untuk nari seni pak dia yang duk bujang sore tu. Kawin ayah. Kawin tu tak apa aku sanggup. Nak cendera belanja. Ha. Itu hukum umum dah kata tanggungnya ke atas no. Lakin tetapi ada syarat dah. Itu cara umum lah gitu. Syarat nak jadi wajib saat ni lagu mana syarat yang ulama letaknya lakin yushtaratu liwujubi zalik alal waladi salah satu syurut. Syarat nak jadi wajib ke atas anak saat ni tu ada tiga syarat. Mana hukum wajib saat ni tengok pula kepada syarat-syarat ni. Kalau ada syarat ni maka jadi wajib lah. Satu, ayyakunal waladu musiran bil mahri. Handaklah anak saat ni tu yang mudah. Ya ada kemudahan, ada orang ada. Ada cari, boleh cari belanja sungguh. Makna syarat pun tengok juga kalau tak ada nak cari, ya susah juga anak tu. Makan pun tak ada, tak cukup. Tak ada lebih untuk nak cari belanja, tak apa tu. Tak jadi wajib. Kenapa? Karena tak ada mudah. Tapi kalau anak dok lebih, dok gapo, dok senang, lebih ada. Tak ada, tak boleh. Itu syaratnya. Syarat nak jadi wajib tu ayyakunal waladu musiran. Hendaklah apa nama anak tu mudah bil mahri dengan belanja. Yang kedua, ayyakunal ab wa misluhul jad. Bahawa adalah pak tak ni ataupun seumpamanya tok tak ni hok nak kena tanggung tak ni muksiran bil mahri. Ayah tu susah, tok tu susah, aku tu pula dah. Mana kalau ayah dok dah dia hak dia hak dia dah. Ayah orang kaya lebih, tok pun super lebih. Tak ada apa, anak kena tanggung. Dua belah tu. Anak mudah, ayah payah. Kalau ayah seni, anak tak kena tanggung. Ataupun anak susah, alih nak cari, tak kena tanggung. Wah. Yang tiganya ayyakunal abu awil jadu muhtajan ila zawaj. Bahawa adalah ayah ataupun tok tu berhajat kepada nak berkahwin. Ya pun duduk dalam umur nak kahwin berhajat. Perlu nak kahwin. Wa zalika bi an kanat nafsuhu tatuku ilaih. Mana diri dia, diri pak hok kata wajib anak nak tanggung. Ya dia nak kahwin, duk gelepah nak kahwin. Duk nak lagi nak kahwin. Tapi tak ada kahwin kerana susah. Anak senang. Ha tu. Kalau dia tak ada nak kahwin, tak ada nak dah habis dah. Apa tu? Tak ada ingin sikit abuk. Tak ada apa. Tak ada perlu ya, tak ada perlu. Tak ada apa. Lepas tu dalam hal tu kalau rasa tak boleh tahu kena tanya kena kenapa kesik mana kan puas mana kena tanya lah anak nak wis nepak je tu kalau syarat ni apa tu dia kena kriak sokai tak nak tanya apa tu kena kenapa kriak tu nak bini apa anak kena tanya tu buat lah kau mana tak betul-betul berkecek lah kena pun dah mana-mana tengok lah ayah dengan anak tu apa tu Allah Ta'ala. Bapa tu boleh ambil berdalil kat mana tu nah wa wajhuhu anna hadha al-i'faf lil abi aw al jad min wujuhi hajatihi al muhimmah kan nafaqati wal kiswah. Kira-kiranya kata masa Allah nak wipak tu ada i'faf sat ni tu daripada perkara yang berhajat. Karena termasuk daripada benda yang berhajat yang penting. Hajat-hajat yang penting.
seperti nafkah dan juga masalah kain baju. Kira kok tu apa saat ni hab kawai tu diukur dengan masalah berhajat, menah berhajat juga supaya dengan wajib anak tu nafkah kepok kemak pak hok hok susah tu kalau anak tu muda. Ha supaya tu juga, ha supaya tu juga. Kira kok tu karena termasuk daripada hajat yang penting seperti nafkah dan juga masalah kiswah dan masalah kain baju. Tujuannya wali alla yu'arriduhu lizina almufdi ila alhalak. Tu pak kawai pak tu dah ingin nak kawin lagi, anak mudah pak tak ada, anak tak ada tu sama pergi jatuh dah lah, takut bimbel, takut jadi fitnah, takut bawa benda ni tu jadi bawa kepada kebinasaan, iaitu zina, zina na'udzubillah min zina. Tu jaga tu islah jaga. Tengok pergi duk kacik habis ni tak ada kira kafir islah, kerana benda dia tak ada tu jadi masalah kan, belum berlaku dalam sangkum lah ni timur zina. Sebab apa? Sebab tak ada iffah lah ni, sebab tak ada iffah. Allahumma musta'an. Wa zalika la yaliq bi hurmatil ubuwah. Maka ada benda berlaku, benda perzinaan, benda tak molek tu ya tak orang panggil apa? Tak munasabah, tak layak dengan masalah kehormatan. Orang panggil kata terakun dia, ayah dia. Ya anak ni pun dok nak pada molek ke? Masalah apa nama nasab dia tu. Dia jatuh benda tak molek jadi tak molek lah jadi. Apa yang panggil adalah cedera, ada kekurangan. Dan kalau dia tak ada pada anak saat ni, tak pada, tak boleh ke, walaysa huwa min wujuhil musahabah bil ma'ruf. Tak masuklah dalam kata Tuhan tu suruh dia berkawan, bersaing, bersahabat dengan cara ma'ruf. Cara ma'ruf kan, tak ada cara kepok dia dalam kawan itu. Mana cara ma'rufnya? Dia kena peduli kepada pak dia kalau dia berhajat nak kahwin. Tu panggil cara ma'ruf yang Tuhan suruh layan. Suruh anak tu layan, beri layanan yang baik kepada ayah dia, iaitu yang dia suruh oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Dalam surah Luqman tu Tuhan wayak ke anak tu, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Mu musahabah lah dengan, mu berkawan bersaing. Nah, we adalah kaum sampan hok ma'ruf dengan mak, dengan ayah. Walaupun dia bukan Islam sekalipun. Ha masalah sain berkawan ni. Nah, walaupun bukan Islam kena musahabah dengan cara ma'ruf. Tu Islam. Tapi kalau dia ada ajak wak deraka tak ada kena turuk tu. Anak tak ada kena turuk ke dalam surah Luqman ayat ada sakut pada dengan hatu. Kalau pak mak pak paksa untuk wak deraka ke Allah untuk bersyirik, anak tak kena taat. Tapi dalam hal pergaulan ke dunia ni Tuhan suruh wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Jadi hubungi anak dengan ayah tu di sudut berkawan bersaing dengan cara baik tu masih duduk dalam perintah Allah Subhanahu wa taala. Habis itu. Maudhu' seterusnya angkihatul kuffar. Pernikahan orang kafir. Nikah orang kafir. Pernikahan orang kafir. Lagu mana? Mana nikah sama kafir tu lah. Hak balik Islam ni kira lagu mana pernikahan pak dia tu. Nah. Nikahul kuffar fi ma bainahum sahih. Yang ada Islam kira gitu kata nikah kafir dengan kafir mana dalam agama cara dia tu dikira sahih cara dia. Dikira kata sahih cara dia tu. Wa dalilu zalik, dalil di makiyah tu
hadis Ghailan wa ghairih mimman aslama wa indahu aksar min arba'ati niswah. Maknanya adalah di zaman dulu tu nikah kau dah masuk dalam jahiliyah tu nikah lagu mana cara jahiliyah, cara yang bukan Islam, ada tamyam dia lah, ada cara dia, perpeni dia. Tapi bos setelah masuk Islam, laki bini saat ni masuk Islam, nikah dah, kau cara Islam nikah kahwin tu perpeni dia tu. Jadi wailan ni ya atau wa indahu aksar min arba'ati niswah, dia ada banyak lebih pada pak kahwin banyak kau belum Islam. Buat Islam kira pak ya, tak masuk Islam ni ada lebih banyak pada pak nak buat kena. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amarahu an yumsika arba'an wa yufariqa sa'irahunna. Nabi suruh ambil sekat pak ya, lepas tu suruh cek hak lebih pada tu, pilih nak hak mana pak, kerana hak lebih pada pak tu tak boleh. Bukan mana suruh nikah semula dak, mana beri aku pernikahan hak dalam agama sebelum Islam. Bila masuk Islam kerana hak lebih pada pak tu tak boleh jadi, maka Nabi suruh dia ambil pak, maka hak lebih pada pak tu suruh dia pecek. Tu makna kata beri aku terhadap pernikahan orang kafir hak belum Islam. Tengok dalilnya, ambil kata falam yas'alhu sallallahu alaihi wasallam an syara'iti nikahihinna. Nabi tak ada tanya mau menikah lagu mana hari tu, syarat-syarat nikah cukup tak? Tu maksud kata. Nah, fala yajibul bahsu an zalik, maka tak wajib bahas lah. Tak wajib tanya dah. Agenda mau menikah ada wali ke ada apa? Tak. Nabi tak ada tanya. Nah, beri aku es kat tu. Walau tarafa'u ilaina lam nubtil ankihatahum walau aslamu aqrarna nikahahum. Kalau takdir kata dia tu nak naik mahkamah turut Islam, maka kita kira lah pernikahan turut agama mereka itu. Nah, walau mereka itu jadi Islam, maka kita tu beri akuan atas pernikahan mereka itu. Kita tengok contoh-contoh yang berlaku lagu mana. Islamul kuffar ba'da zawajihim. Masuk Islam oleh orang kafir setelah mana mereka itu menikah dah tu. Takdir berlaku nak masuk Islam pula. Masuk Islam kedua, kau masuk Islam sore, masuk Islam hak jatuh, hak tina tak masuk, masuk hak tina hak jatuh tak masuk. Tu cerita modok dia ni. Nak kira lagu mana Islam, nak kira lagu mana. Iza kana ar-rajulu kafiran. Apabila hak jatuh hak laki tu kafir. Wa kana indahu imra'atun kafirah. Ada bersama dia tu isteri hak kafir. Sama-sama kafir dah. Hak laki kafir, isteri pun kafir. Fa aslama ma'an. Lalu kedua-dua orang tu masuk Islam sekali. Hari mucak dua. So Islam seguh lah dah. Sekali lah dah. Dama nikahuhuma. Maka kita kira tak nikah tu jadi dah. Masuk sekali. Mucak sekali lalu dah. Apa kata oleh Islam weh? Kawan nak Islam kedua atau duduk ngaji dah belum tu. Faham Islam, nak masuk Islam pakak molek dua suami isteri tu masuk Islam sekali. Islam kira kata tak apa dah. Nikah dia tak ada kena nikah mula dah. Tu. Nah. Wa zalika li anna al-furqata innama taqa'u bi ikhtilafid din. Kerana demikian kerananya, kerana furqah tu becek tu dia boleh berlaku apabila berlaku perselisihan agama. Mau jadi kena becek
ni tak ada selisih. Jadi selai kedua. Tekoh tadi pun dok kafe kedua. Pas ni selai kedua. Ha, apa? Kalau kena pecek ni agama lain-lain. Kalau tak boleh duduk sekali tu, ya payah nak duduk agama lain-lain. Dah jadi kedua, tak apa. Walam yakhtalif dinuhuma fil kuf wala fil islam. Jadi dua-dua orang, tak ada selisih. Kalau duduk kafe pun, kafe kedua. Pun jadi islam kedua. Nah tu dah. Ambil situ sah. Jadi hak tu ambil dalil pada hadis Tirmizi. Nah, hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dalam masalah nikah, babu ma jaa fi zaujain al musyrikain yaslamu ahaduhuma. Nah, dalam Sunan Tirmizi ada satu bab pada perkara yang berkaitan dengan masalah suami isteri hak musyrikin itu apabila masuk Islam salah seorang daripada keduanya. Ah tu dalam bab tu. Dan juga Abu Daud dalam kitab Talak, bab iza aslama ahaduz zaujain, apabila masuk salah satu daripada dua suami isteri saat ni. Hadis lagu mana? Hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna rajulan jaa musliman ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam summa jaat imra'atuhu muslimah faqala ya rasulullah innaha kanat aslamat ma'i faruddaha alayya faraddaha alaih. Jadi Ibnu Abbas ayat kata ada seorang lelaki mari sok nabi, atau ada seorang lelaki mari jadi islam masa nabi lagi. Lepas pada dia mari itu, isteri dia pula mari nak jadi islam. Lalu ayat kata faqala ya rasulullah, orang saat ni dia kata ya rasulullah innaha kanat aslamat ma'i, dia tu masuk Islam sekali dengan aku. Mula-mula hak jatuh mari, lepas tu hak isteri mari, sore hak laki kata ya Rasulullah dia masuk Islam sekali dengan aku tu. Farudha alaiya, dia minta pada nabi hatta klik dia lah karena dia masuk Islam sekali dengan suami saat ni. Faraddaha ala nabi pun hatta klik dia. Mana kata nabi wi aku we datang pernikahan hok tadi itu. Haning naik korni mano? Korni masuk Islam sekali. Amma iza aslama huwa. Adapun apabila hok lelaki itu masuk Islam. Ini berlaku ni. Wa asarrat hiya alal kufri, hak perempuan itu masih tak masih nak duduk dalam kafe dalam kufu, tak saya aku mau nak gigi ya, hak laki terima Islam, hak perempuan masih duduk tak saya masuk Islam. Apa tu lagu mana ceritanya? Fa in kanatiz zaujatu kitabiyah dama nikahuhu laha, kalulah takdirnya si isteri itu orang kitabiyah, bukan Islam tapi kitabiyah. Kitabiyah ni maknanya agama ahlu kitab tu lah, agama ahlu kitab mana Kristian dengan Jew dah. Tu panggil kitabiyah. Jadi kalau bahasa isteri tu duk tahu agama tu, kitabiah tu da manikahuhu laha. Jadi selekira boleh orang panggil kata we jadi tu betulsalah pernikahan saat ni. Tak apa juga. Sebab apa? Li jawazi nikahil muslim al-kitabiah. Karena hukum asalnya harus bagi muslim, lelaki muslim tu nikah dengan kitabiyah, maknanya menikah dengan ahlul kitab. Nikah dengan ahlul alkitab. Wa in kanat wasaniyah. Saat ni tu tahkorni hukum itulah. Karena orang lelaki muslim tu boleh nikah dengan kitabiyah. Tapi kalau hok perempuan tu wa in kanat wasaniyah, bukan agama ahlul kitab,
tapi agama wasaniyah. Musyrikin hok ning penyembah penyembah berhala. Itu panggil wasaniyah. Kalau perempuan tu wasaniyah atau mulhidah. Walau taslam asna iddatiha. Kalau hok musyrikah sak ni, kalau hok wasaniyah perempuan itu penyembah berhala, walaupun dia jadi Islam tu masuk iddah. Karena dehok lelaki masuk Islam jadi pecahlah start ni. Pecah eh. Putus. Sebab apa? Sebab dia jadi wasaniyah. Perempuan sat ni. Nah. Jadi penyembah berhala. Maknanya jadi becek lah di antara dua orang tu. Nah. Kamu bila becek tu mula beceknya waktu apa nama ni jadi Islam oleh suaminya. Bawa suami masuk Islam. Suami masuk Islam. Isteri itu orang agama wasaniyah. Bawa suami jadi Islam, maka jadi berlaku beceklah di antara dua tu. Ni tak saya masuk Islam ni. Hak kita kata dulu tadi tu dia Islam kedua. Nampak? Nak jadi Islam kedua ni hak jatuh masuk, hak tina tak saya masuk. Maka dari situ beceklah di antara suami dengan isteri. Amma idza aslamat fil iddah. Mana hak saat ni tu jadi becek kena tu? Becek kerana dia tak ada jadi Islam masuk dalam iddah. Semula takut silap kat ni. Hak lelaki masuk Islam. Hak perempuan tu agama buzar lah mudah kata. Nah, mak kita ni tak ada masuk Islam. Tak ada masuk Islam tu dalam cuang iddah. Dalam cuang iddah. Jadi kira iddah juga. Kalau tak ada masuk Islam cuang iddah maka jadi becek lah. Jadi pisahlah dua orang itu. Tapi kalau hak jatuh saat ni masuk Islam, lepas tu ni tak lekat duk kena jadi Islam juga. Ni masuk Islam duk dalam cuang iddah. Kita katakan iddah dia supaya iddah orang Islam lah. Kita kira lah tak umurnya 3 bulan. Kalau orang tak ada haid. Kalau haid 3 kali cuci. Apa? Kira hukum iddah. Kalau jadi Islam tekah dalam iddah tu, fa innahu yabqa nikah bainahuma. Jadi Islam kira menikah boleh kelik. Tak ada kena menikah mula dua tu. Tak ada kena menikah semula. Bakal boleh selalu dah. Bina tah nikah zaman dulu. Bina tah nikah zaman dulu belum Islam kerana dia masuk Islam dalam iddah. Nampak tu. Hak tu hak laki masuk. Hak tina tak saya masuk. Baru turut masuk. Kalau dalam iddah kira. Kalau tak ada masuk dalam iddah maka jadi pisah dua tu. Walau aslamat almar'atu tak serupa. Kalau hak perempuan masuk Islam, hak jatuh tak masuk. Kita tiga bahagian ni dah. Masuk sekali tak apa. Masuk jatuh dulu. Hak tina tu masuk dalam iddah. Tak apa. Ini hak perempuan masuk. Walau aslamat almar'atu masuk Islam oleh perempuan wa asarra zawju 'alal kufri. Hak laki masih dok degil tak saya masuk Islam. Hak tina nak masuk Islam, hidup ngaji, ni rasa nak mengucap masuk jadi Islam. Hak jatuh tak masuk. Fa innahu yufarraqu bainahuma min hin islamiha. Hak ni kena pecah selalu dah. Hak perempuan masuk Islam, hak jatuh kena pecah selalu dah. Waktu masuk Islam, mak pecah selalu dah. Tak suka. Tak suka hak jatuh masuk Islam dulu. Kalau perempuan masuk Islam dulu, kena pecah lah. Nak kira tak leh dah. Ni tak ada Islam tu. Illa an yuslima.
Kecuali dia jadi Islam. Kecuali jadi Islam, wahia ma tazal fil iddah. Kecuali kalau nak jadi Islam juga hak suami itu, kita kena cek lalu. Bos ani nak cek lalu dah. Kecuali dia nak masuk Islam juga. Lepas tu perempuan pun masih duduk dalam iddah dia lagi. Fa innaha turaddu ilaih bi nafsin nikah sabiq. Maka nikah itu hatta klik ke asal juga. Nikah asal ni hatta klik ke asal juga. Cara masuk selai. Tapi kalau tak masuk selai tu, tak boleh lah nak jadi suami isteri, tak boleh. Tak boleh nak jadi suami isteri, tak boleh. Sebab dia kira tu hak laki ni lebih power dia, amnak dia lebih besar pada hak hak perempuan. Amma in 'ada wa aslama ba'da qida' iddatiha, adapun kalau kelik mari lepas tu masuk Islam lepas pada lepas iddah dah. Hak perempuan masuk Islam. Duk lepas iddah 4 bulan kita kata kan. Ataupun 3 kali cuci. Baru hak jatuh nak masuk Islam. Lepas iddah dah dina, lepas cerai, lepas iddah dah. Fa innaha la tarji'u ilaihi illa bi'aqdin jadid, maka tak bolehlah nak we jadi perempuan ni kelik duk sekali dengan hok laki sak ning suami dia sah ni, kecuali kena akad nikah semula, kena mula semula dengan lepas iddah dah. Nak nikah mula, nak mau jadi Islam, mau nak ngaku mula. Nikah mula. Rawa Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radda bintatahu Zainab ala Abil As ibni Rabi' bi mahrin jadid wa nikahin jadid. Tu ada berlakulah. Manakala berlaku macam saat ni kok Nabi tu hatta kelik anak perempuan dia Zainab ala Abil As ibni Rabi' bi mahrin jadid wa nikahin jadid, dengan belanja hak baru dan menikah baru. Maknanya suami dia masuk Islam barulah dah. Maka lepas iddah tu makna kata kalau nak semula gak kena nikah semula, cari belanja semulalah. Tak kira menikah dulu, tak kira kena lepas iddah dah. Itulah pengajian kita pada malam ni. Rasanya masa pun siapa dah insya-Allah. Itulah insyaAllah, mudah-mudahan kita boleh tahu berkaitan dengan masalah perkahwin ni. Kita nak sambung minggu hadapan ni insyaAllah, kalau tak ada uzur apa. As-sadaq, iaitu belanja, belanja nak menikah tu lah. As-sadaq insyaAllah ta'ala kita sambung malam ni. Kadar sahaja. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.